sampai dekat dia. Sampai first kan? Tuan-tuan dan puan-puan, berikut merupakan acara 4 x 100 meter P13. Kedudukan lorong, di lorong pertama, rumah Siti Zawiyah. Di lorong kedua, rumah Selendang Delima. Di lorong ketiga, rumah Mahsuri. Lorong keempat, Tun Fatimah. Lorong kelima, Selendang Delima. Lorong keenam, Siti Zawiyah. Lorong ketujuh, Mahsuri. Dan lorong ke-8, Tun Fatimah. Mira, mira.